Ya su dia sabin ku sung nak minga dal de. Ya ko. Sak su teng ada yang ni blok ko na ada yang ai bijak ku sung nak minga. Ya du ku sung nak minga. Ya ini sung nak berang dah. Lagi mana lai sak. Mo. Pura sung nak tak minga ko. Cuma mana. Video ko ni ai ko hai. Berang mo. Ne. Una pu kong at mai bat nang e la pu kong hai sak ko. Yo o. Jadi oke lah kalau adanya ini stepping block. Ya, mau nanti kau dah cari tu? Adi, Adi, oi cari apa? Apa? Oh, ya ya, kau di tanglong saja. Ya sana, kusah kusah, ya ya. Oh, bisa. Mai kau kau di rumah kau baru eh. Ayo berenang dulu. Jadi mau ini. Ada main ini. Jadi kali. Ang ni bijak menjok tau demo. Bijak menjok video dia yang senang. Ang ni blog nang demo. Nak senang sekali kalau cerang video kini ni. Bye.